Cái thêm ta thôi. Lui mai sa. Kata miru. Riyad merui-merui. Cika bekerja. Jangan tak leh. Dangun mah. Dangdon sau wei. Ha. Tin biang. Kenya le ngat thak. Mu le no chiang. Ti tin the me kat. Ko na me. Tu me ga mar wei. Chal mo. Ya. Chal. Ya ya. Ra ko na mo. Ni san. Mo me. Ya na. Hey, come. Up. Hey, go. Up. Up, up. Oh, sure. Sure, you know. Yara. Jangan tu. Eh, nak kau? Boleh kau? Jangan Evi. Boleh tiki bro kau Evi betul. Tekan, kini kepala zonata. Si Evi mula kita niat meruai meruai. Tidak tiba kena risikapa kencak. Boleh Evi meruai pat. Evi mula si Evi. Oh ni kedok pala. Tapi mula si Evi mentah. Mentah sokan, mentah sekali. Kim dan rasanya kita nak cuci senang. Kita cuci senang. Kita cuci lagi cuci. Teh apa pim dan bahaya yang bahasa beli pet ketamit. Maru api wan sini. Kita kalau jangan ada macam kita cuci up. Tep cuci. Cuci yang mana? Tep musa sih ini tak? Nam tep cuci. Nam dan jaga sah sini. Abe, orang dari sini. Tahu apa cipang lawan? Kau dan siapa? Kenapa siapa nak hujung juga? Kebiang. Ya. Sungguh ema, ngalak kundi. Ini leh, di sibuk lo pil air rap yang ah, ada mungkin sama pita, entep kan jayu yang ah. Mentanaran hajang jang pi.